Hai Nur Ain Sofia, Assalamualaikum. Apa khabar kepada semua yang sedang menonton pada petang ini? Hai Pak Izzah Jasmi, hai Nurin Hasya, Waalaikumsalam. Okay. So, ni kulit muka Bella sebelum make up. Macam biasalah, hari ni kita nak buat look make up with no make up look. Faham tak? Dia macam make up tapi tak nampak macam make up sangat. Boleh macam tu. So make up macam ni kalau nak pergi interview, memang love. Sebab interview jangan duk buat-buat mata macam tu punya besar bubuh dengan warna hitam, warna biru, warna kuning jadi bendera perlis atas kepala. Jangan buat lagu tu. Kita nak buat bagi nampak kita tu classy. Nampak kita tu wow tapi nampak natural. Macam tu. Okay, so hari ni kita nak make up untuk hampa-hampa yang nak jadi bridesmaid. Yang mana yang nak pi interview, nak pi jumpa mak mentua, nak pi berjalan-jalan, yang kita nak bagi nampak muka kita ni fresh, make up tapi tak make up sangat. Macam hai Miss Zira. So siapa yang nak dapatkan lens macam Bella pakai ni? Okay, yang ni kot natural, memang cantik gila-gila. Nak tengok tak Ustaz? Tengok Ustaz dalam tu. Ambil sampai. Memang cantik gila-gila nak kot natural ni. Kalau kita nak make up natural, make up yang comel, make up yang young, nampak fresh, nampak muda, nampak cute, pakai lens macam ni. Dia nampak natural, guys. Tengok lah, Bella tunjuk dekat-dekat lah. Kalau nak beli, boleh screenshot sekarang mata saya dan tekan nombor di link saya dekat bio. Ni, siapa yang tak biasa tengok ni packaging dia, guys. Bella lens. Very, very the high class, you guys. Siap dapat dengan photocard yang diambil foto ini daripada Encik Anas Zaharin kita. Gitu. Dia macam tu. Okay, nampak tak? So, hampa akan dapat kad ni and then akan dapat sekali dengan lens case. Okay, untuk kita letak lens kita, takkan nak tuk mata kot. Okay, lepas tu hampa akan dapat sepasang lens macam Bella pakai. Okay, kalau nak warna coklat macam Bella pakai sekarang, cepat-cepat dapatkan lah. Harga dia cuma RM40 sahaja. Kulit Bella cantik. Terima kasih banyak-banyak. Murah rezeki, puji saya. Ni dia. I'm always watching video in Wikidegam. Wikidegam pula. Instagram and TikTok. Ya, terima kasih. Boleh pakai buat pakai raya. Boleh, okay. Memang cantik. Nanti kalau hampa nak pergi berjalan kan, pakai lens macam ni. Dia macam letupnya muka kakak. Kadang-kadang muka tak semenggah tu, dana cantik. Boleh pakai 3 bulan. Bila hampa buka 3 bulan. Kalau tak buka lagi boleh tahan 2 tahun. Faham nah? Jangan pakai 2 tahun pula. Pakai 3 bulan sahaja kalau dah buka. So Bella nak tunjuk dekat hampa, Bella kalau make up ataupun duduk kat rumah, duduk macam mana pun, apa benda, Bella memang akan pakai lip tint hampa. Okay, lip tint Bella ni best gila-gila sebab dia akan pinkkan bibir secara semula jadi. Okay. Dan juga bibir kita nampak cantik. Okay, tengok ni mulut Bella sebelum Bella pakai lip tint lah. Bella kalau tak pakai lip tint, mulut Bella kusam lah. Bella jenis mulut Bella ni biasalah kita orang tak putih hampa. Manalah ada mulut merah-merah. Kita orang yang tak cerah kan. Jadi bibir kita tak merah macam orang lain lah. Okay, so Bella ada 3 colour lip tint. Nampak muka kita bila tak pakai lip tint, hampa jadi kusam dia macam. Dia macam kura-kura macam tu kan. Jadi bila kita pakai lip tint, muka kita automatic the next seri tu lain weh. Siapa dekat sini yang tak suka sangat pakai lip matte atau lipstick? Inai apa Bella? Inai Bella. Siapa yang tak suka sangat pakai lipstick apa semua dekat rumah kan, kita rasa macam berat, kita rasa tak selesa, hampa boleh pakai lip tint Bella. Okay. So hampa boleh dapatkan lip tint Bella. Yang bestnya pasal lip tint Bella berbeza dengan hak lain sebab dia boleh pakai untuk tidur sekali buat macam lip balm. Don't worry. Kadang mereka kata Bella tak apa ke Bella? No, okay. Jangan risau. Sebab apa? Dekat dalam dia kita letak aloe vera. Dia ada dekat dalam dia olive oil. Dia ada dekat dalam dia jojoba oil. Okay, sangat-sangat bagus untuk melindungi bibir. Bagi bibir kita basah-basah lembab sentiasa. Okay. Hampa nak tengok packaging dia tak? Ni packaging dia memang cantik. Yang bestnya kanak-kanak seusia berapa pun boleh pakai, tak ada masalah. Contoh anak-anak kita, takkan kita nak bagi mereka pakai lipstick tak ketawa hala. Sat lagi takut jadi ada plumbum, ada masalah apa, sat lagi masalah. Yang ni tidak ada langsung, sangat-sangat bagus untuk contohlah budak-budak nak main kan. Mereka kan seronok nak main pakai hat kita. Budak-budak pun sama juga, nak juga super kita nak pakai bagi segak kan. Boleh beli kat mereka, mereka seronok. Tengok packaging pun lawa nak mampus. Ni dessert collection. Okay, kita ada lollipop. Okay, lepas tu kita ada ice cream. Lepas tu kita ada cupcake. Okay, Bella akan tunjuk colour dia. Colour dia memang cantik. Kalau hampa beli ice cream, ni ice cream yang paling lembut sekali. Yang ni very very natural. Guys, tengok guys. Susah nak dapat lip tint colour macam ni, tengok ah. Yang ni nampak macam warna bibir kita asal. Macam pengantin-pengantin baru duduk kat rumah, jangan biar nak bagi laki nampak. Bukan kata pengantin baru saja, kita pun laki nak duduk kat rumah nak tengok bini mulut merah-merah ang-ang.
Tu. No, duduk kat rumah bibi online ni cantik lah. Warna pink-pink macam ni susah nak cari lip tint je. Oi, kadang dia buat jadi pink-pink tu jadi macam perak, pink perak. Ha. Tak apa nak elok. Hak ni lawa color dia tengok tu. Ha, dia nampak macam bibi asal, nampak macam ayam, bibi ayam merah. Ha, padahal ayam muka macam zombie kalau tak make up ha, macam gitu. Hmm. Dia nampak macam bibi kita tu sihatnya. Ha. Sesuai lip tint ni Bella kami pakai daily. Yes, nak order. Harga RM19 saja. Memang tak padan dengan packaging dia yang cantik. Dia punya khasiat dia. Oh, lepas tu cantik ya rabi color dia guys. Guys tengok guys. Lepas tu yang color pink ni dia boleh letak dekat pipi weh. Ha, kita orang perempuan ha kena bagi pipi merah-merah. Ha, laki kata amboi barang elok. Ha, bubuh sini. Ha. Kan kita duduk kat rumah laki nak tengok amboi pipi. Ha, kita mak mentua kita. Mak mentua tengok amboi mak pipi merah-merah. Ya Humaira, ya Humaira. Dia panggil ya Humaira kat hang. Oh, pipi merah-merah. Ha, ya Humaira dia kata. Ah, kalau tak make up, ya Allah ya Tuhanku, ya pecah pala dia kata. Ah, tak segak. Ah, nampak pakai ni sikit. Oh. Ah. Nampak tak weh dagu sikit Allah Rabbi. Laki ku ah. Apa? Aku nampak macam laki. Ah. Ah, tu tu. Harga RM19 tak padan dengan dia. Siapa yang tak suka color pink? Belo kami ni hitam lah belo. Tak padan lah pakai color pink-pink. Oh, ada jenis lagu tu pula. Kami tak mau lah pink-pink belo. Kami ni suka Korea-Korea. Okey, nak tunjuk Korea. Amal. Ah, tu. Ah. Yang best pasal lip tint belo, buang dia. Dia masih lagi lekat color dia cantik nampak. Ah, dia nampak pipi kita pink-pink lagi. Muka kita pink-pink. Ah, tu yang kita mau. Kita nak muka kita nampak asli. Ah, okey, tak mau color pink-pink tak mau kan? Ambil color oren-oren. Ha, ah, ni ada color oren-oren. Tu. Ah. Dia pakai hak ni dia tak panggil datang ni. Dia kata macam ni. Anyong hasayo. Ha. Ah. Dia tak kata lain lah, dia kata anyong hasayo tu. Hmm, ambil kalau oren-oren. Oh, lawa je. Ha, letak kat pipi boleh. Ha, dia terus macam kokoma koshi kashminida tu. Ha. Datang apa? Kokoma koshi kemida. Ha. Kokoma koshi kemida. Tu. Allah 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 dah dah sego. Balik rumah mak mentua. Acik, mak mentua kata tu dia baiknya terketik letik lendik. Ha, mak mentua kata menantu aku meletik lendik. Elok. Ha, padahal mak mentua tak ada lagu ni. Ya, mai mak cik masuk tu dia duk lagu tu. Ha, nah, kita kena bagi nampak ayu-ayu macam ni. Hmm, tak make up pun segok. Ha, baru betul orang perempuan kita kena lagu ni. RM19 ya, tak mau beli lagi lip tint belapak. Hai Mira, thank you. Allahu akbar dengan packaging lawa. Ni kalau bagi hadiah kat kawan hang, dia pun suka sayang ah sampai mampu eh. Last sekali, dia pun kata, Bella, kami suka pakai merah-merah Bella weh. Mana main oren-oren pink-pink tak mau. Okey, nampak tak? Kita buang dia, dia lekat lagi pink-pink dia tu. Haa, ah, yang tu yang kita nak. Tu. Haa, ah, nampak? Kita tanya kat biak kita ni Bella pakai makeup remover punya buat ah. Tu. Dia lekat lagi tu. Bibiak kita jadi merah lagi tu. Tonyoh sampai nak mampu nak terkeluar bibiak dah tu. Bibiak duk pink lagi. Beza tak masa Bella tak make up tak sat? Ah, nak cetar lagi. Aciw. Okay, lah kita ada color merah menyala. Ni. Hangpa tengok lah color dia. Hangpa share weh. Share banyak-banyak kat Facebook. Ah, tu merah. Oh, merah lah. Hak ni kalau nak pergi menyembang mak cik bawang tepi-tepi rumah kan berpakai hak ni. Tidak. RM19 je beli lekas 3 color. Cepat-cepat beli. Cepat-cepat tekan dekat link sekarang. So next kita nak make up. Okay, cerita bagi. Penjagaan kulit kena pentingkan. Cara paling senang nak dapatkan kulit cantik. Tak susah, tak banyak step, tak banyak kera. Dan yang paling seronok sekali skincare ni nak cerita kat hampa. Dia boleh buat sebagai primer make up sekali. Sebelum kita nak make up, kita buat dia sebagai kita punya prepping step. Faham tak prepping step ni apa? Prepping step ni kita nak pakai dia dulu sebelum pakai foundation. Haa, macam tu. Bella pakai 3 barang sahaja. Ni, 1, 2, 3. Nampak?
Ha, tiga barang sahaja Bella pakai. Spray ni, Bella pakai moisturizer dan juga sunblock. Okay, so first macam biasa ni kulit Bella tak make up lagi lah. Bella memang tak pakai filter, tak pakai apa. No filter lah. Ha, dia memang macam ni. Ha, tengok dekat-dekat, tak ada pori-pori terbuka sangat dah macam dulu. Dulu kulit saya memang tak cantik lah. Muka saya penuh dengan jerawat, penuh dengan parut. Ha, tapi lah ni, alhamdulillah ni kulit saya tak ada filter lah. Ha, boleh tengok lah, jelas lah. Hmm, nah. So hampa boleh tengok siapa yang nak dapatkan kulit yang okey dengan tak ada peeling, tak ada pengelupasan, tak ada jadi apa mukuri-mukuri apa benda, tak ada kari apa semua tak ada. Hampa boleh pakai ni dia. Okey, spray dulu. Ah, okey, spray dulu. Minta maaf lah pipi saya terlajak merah sebab saya pakai tiga color tak saat ni. Ah, spray je dulu, kulit kita akan jadi terus glowing cantik dan dia akan membekalkan. Ah, macam tu, dia memberikan kelembapan selama 24 jam dekat kulit hampa. Hampa bayangkan, spray sekali, sehari kulit hampa dia akan jaga. Ah, macam tu guys. Ah, yang ni ada jual dekat Guardian juga, produk Bella sendiri kita ada masuk dalam Guardian. You guys, bayangkan produk saya nak ada dalam Guardian. So you guys tak perlu risau dengan dia punya kandungan dan sebagainya. Memang kita ada masuk dalam Guardian. Harga dia cuma RM29.9 kupang sahaja. Okay, lepas tu hampa boleh spray sekali lagi. Bella suka buat dua kali lah untuk dapatkan kelembapan ekstrim. Ah, gitu. Ah, sunblock ada juga, ada. Tekan link sekarang. Tekan banyak-banyak. Ah, boleh pi beli sekarang, ataupun beli dekat ejen saya, satu Malaysia ada jual. Okay, saya akan cukupkan ke satu muka saya. Tu. Okay, dia akan memberi kelembapan dekat kulit kita dan dia akan buat makeup kita kekal dekat muka selama kita tak buang. Oh, macam tu. Tahan lama. Makeup jadi macam duduk kat magnet, sebab tu saya panggil dia magnet makeup. Dia akan buatkan makeup kita pak. Oh, tarik macam tu, macam Spiderman tu. Ah. Apa nama spray ni Bella? Crescent X Bella Pak setting spray. Okay, dia spray yang kita boleh buat sebagai setting spray, kita boleh buat dia sebagai essence dan juga kita punya serum. Tak ada masalah sebab dia punya ingredient dia memang full total. Apa dia? Okay, next, bila dah siap dah spray, yang ni harga dia RM29.9 kupang saja, boleh dapatkan dekat Bella punya link ataupun dekat ejen Bella. Okay, next Bella akan tunjuk dekat hampa. Inilah yang membuatkan kulit Bella cantik weh. Moisturizer daripada Argania guys. Hampa tengok dia punya texture. Texture dia sejenis water gel, tengok. Dia water gel. Okay, water gel ni dia memang senang sangat-sangat serap dekat muka. Ah, senang sangat-sangat serap dekat muka, memang elok gila-gila. Ah, tengok. Okay, kita letakkan dekat muka kita dan bila sapu, tengok. Bila sapu dia macam ayam tau. Tu. Tu. Dia tekuih masuk dekat kita punya skin dengan cantiknya, lincinnya. Tu. Ya Allah, jangan risau. Skin sis lawa. Thank you, saya tak pakai filter lah. Memang skin saya lah. Mal, tengok. Wah, saya tak putih. Ha, saya tak cerah. Tapi alhamdulillah kita nak kulit kita sihat. Ha, cantik sudah lah. Senang nak make up bila kulit kita sihat guys. Guys tengok guys, sapu dekat muka kita guys. Pagi malam ulang step yang sama. Saya tak pakai banyak-banyak skincare. Tiga barang ni saja. Okay, yang bestnya dia boleh buat eye cream sekali. Sapu, kalau siapa ada eye bag, tak suka, jangan risau, tak ada pedih-pedih, tak ada apa. Tengok. Dekat dalam dia tidak ada paraben. Okay, kita tidak ada paraben. Kita tidak ada dekat dalam dia harsh chemicals. Kita tak ada chemical fragrances. Okay, dekat dalam dia tidak ada mercury. Okay, dekat dalam dia memang semua natural ingredient. Dan kita letak dekat dalam dia niacinamide, peptide. Okay, peptide banyak dekat dalam ni sebab apa tau? Peptide ni sangat-sangat bagus untuk masalah penuaan. Siapa yang ada jeragat, siapa yang ada kulit yang longgar, apa tu? Landok. Okay, lepas tu ada wrinkles, lines tu, dia boleh kurangkan. Ah, jeragat dengan parut sangat-sangat best. Ramai sangat-sangat customer kita. Mai habak Bella, jeragat kami hilang. Bella kurang. Bella baru ni Bella pergi Penang jumpa dekat pantai lah. Kok tu kenal Bella, dia mai habak. Dia mai tunjuk muka dia. Ada tak kok tu dalam live Bella? Dia mai tunjuk. Ni Bella tengok jerawat, jeragat kok. Ah, okay. Hampa try lah pakai. Siapa yang ada masalah kulit, Bella kulit jenis apa? Bella combination to oily. Ah, okay. Harga untuk moisturizer ni, kalau hampa beli yang kecil, ambil kecil sah. Sorry lah weh. Ahad kecil, harga dia RM29 untuk siapa-siapa yang baru nak try. Okay, untuk dapatkan kulit yang cantik. Okay, pori memang dia akan katuk cantik ya guys. Dia akan kurang.
Siapa yang ada masalah pori besar-besar, whitehead. Okay. Ah, ni tak ada filter lah. Saya tak pakai filter. No filter. Okay, dekat dalam dia kita ada letak chamomile extract. Bagus untuk detox kita punya kulit. Lepas tu kat dalam dia kita ada niacinamide. Bagus untuk bagi kecil pori. Dan juga bagi orang kata apa, even better skin, kulit yang lagi cantik. Lepas tu kat dalam dia juga kita letak dekat dalam dia hyaluronic acid, peptide, macam-macam yang bagus dekat dalam ni lah. Okay, next. Bila kita dah pakai moisturizer apa semua, kita kena pakai sunblock. Make sure jangan tinggal sunblock. Untuk dapatkan kulit yang cantik, tolong jangan tinggal sunblock hampa. Sunblock sangat-sangat penting sebab dia akan protect kita punya skin. Dia macam rumah, kalau hampa tak pakai sunblock, dia rumah tak ada bumbung. Faham tak? Hampa pakailah moisturizer yang mahal tau ke mana pun, kulit hampa akan jadi tak berapa nak elok lah. Sebab sunblock ni dia akan protect kulit kita. Okay, tambah-tambah yang Bella pakai ni dia ada SPF 50. SPF 50, okay. So kita ratakan dekat satu muka dan kita boleh sapu. Memang elok sangat-sangat. Dia tidak melekit, tidak berminyak. Okay. Dan dia takkan jadi kelabu-kelabu asap ke apakah. Kulit kita nampak pink cantik. Okay. Saya Bella tunjuk packaging sana. Tengok. Okay. Kulit kita jadi colour pink-pink je. Okay. So kita nak make up hari ni. Make up with no make up look. Sorry lah kalau bunyi bising sebab sebelah kedai ni renovate ke apa tak tahulah. Okay. Next kita akan pakai kita punya eyebrow gel. Okay. Kami dah beli dah 2 botol itu. Bella. Alhamdulillah. Terima kasih. Sunblock tu memang best Bella. Nak keluar aku tak payah pakai bedak dah. Sungguh. Memang. Okay. So Bella akan pakai eyebrow gel daripada CPG. Eyebrow gel ni memang best gila-gila hampa. Sebab apa? Hampa akan dapat percuma brush. Okay. Brush ni dia pun akan bagi angle brush satu dan juga spoolie. So ada 2 brush dekat sini. Free of charge. Tak kena bayar duit. Tak kena bayar duit weh. So kita akan ambil eyebrow gel dia. Yang ni kod 01. Okay, 01 nah. Color dia memang cantik. Color dia memang elok weh. Hai Bella. Ya, barang sampai baru banyak ada tak Bella? Saya tak pasti guys. Sebab Bella tak buat. Kadang tu agent yang buat. Lak ni sikit. Macam mana nak pakai eyebrow tak mau pekat sangat. Okay, boleh kurangkan. Masa kita ambil tu buat macam ni dulu. Buat macam ni dulu kat tangan. So dia akan kurang dekat sini. Dan dia punya colour tu takkan jadi terang sangat. Macam tu. Okay, buat kening dulu. Memang elok nak mampu eh. Saya nak buat kening saya. Saya lagi nak keluar pergi berjalan tu. Nak pergi nayang dekat jiran-jiran. Cewah. Nak habak kata pandai buat kening tu. Cew. Okay, colour belah dalam. Memang elok olah colour dia. Weh hampa warna coklat-coklat lagu ni. Tok Soh dia buat gila pergi pakai warna hitam lah kening weh. Ala zoom lah sis. Alamak. So macam belagor dengan ni. Zoom sikit lah. Okay. Sebab saya takut belagor dengan apa emoticon apa jenis. Tak tahu kat tepi tu. Sekejap tak nampak. Okay. So saya buat simple-simple je kening. Saya buat macam buat tak buat. Buat tak buat. Malas tak malas macam tu je. Tok Soh buat terang-terang sangat. Kita nak buat ala-ala je hari ni. Make up dia make up simple. Make up no make up look lah. Nak tanya apa-apa tekan link sekarang. Beli dengan agent-agent pun ada jual lah. Barang-barang make up Bella. Satu Malaysia dia pun jual. Siapa nak edit agent nak menegur sekali pun tak ada masalah mai. Perempuan-perempuan kita duduk saja di rumah. Kalau kita nak cari duit nak beda beli skirt, beda beli beda baju tudung pakai. Boleh mai menegur. Tak ada masalah lah. Bukan nak kena ada sijin ke apa kau. Tak ada apa lah. Boleh tak ada masalah. Janji rajin tak malas tak malu. Hak tu ya. Mau kalau malu malas tak jadi apa. Mau kalau malu malas tak jadi apa weh. Anak mami kata. Terima kasih anak mami. Dia minum bitok. Boleh pakai baju lama dah weh. Okay, lepas tu kita buat ni ya. Lawa Inai. Lawa Inai. Inai memang lawa. Kita pakai Inai kita sendiri. Memang elok boleh bawa solat. Bau pun tak busuk. Memang cantik. Okay. Nanti hampa kena beli lah. Ada 2 colour. Beli 2-2 sekali. Warna merah ada, warna merun dah. Berkenan kalau apa boleh beli. Anak-anak semua boleh pakai. Satu botol itu tahan lama. Boleh pakai satu taman. Satu kampung sekali dengan JKK boleh pakai. Okay, so kita buat kening kita. Ni Bella pakai kod medium lah. Hai Bella. Terima kasih banyak-banyak. Foundation tu berapa tu Bella? Weh, foundation hak Bella pakai. Ni dia boleh buat concealer sekali weh. Kita nak concealer kening kita. Kita pakai hak ni je. Tak payah beli foundation sekali satu. Foundation satu, concealer satu, banyak kerja. Beli satu saja. Beli satu. Beli satu jadi concealer, jadi buat beda buat foundation. Kelihatan bang. Inai tu berapa Bella harga? RM22 ya. Satu botol.
Tahan lama. Ah, tahan lama. Pakai satu kampung weh. Bini Tok Imam boleh pakai sekali. Ah, jangan risau. Boleh bawa solat nah. Boleh bawa solat nak inai kita. Kuasa ni macam light kan. Kalau ambil lah ni barang ni. Okay, tak apalah. Bohlah warna light. Tak apa weh hampa. Ah, tak apa lah. Jadi... Okay, silap ambil foundation cerah pada mampu buah. Okay, so kita dek balik kita punya foundation. Hak mana yang kita bubuh buat concealer tu, kita dek dia bagi lekat dekat kulit kita. Macam tu je. Nah, sat weh hampa kening bersambung macam dengan kepok bongolang lah. Sat. Okay, lepas tu kita tonyoh belah tengah nah. Kita nak bagi dia berpisah berpisah jua. Elok nak kening, elok apa kau weh. Buat hari ni simple-simple je. Kita make up hari ni, make up no make up look. Dia macam make up tak make up macam tu. Make up ke tak make up? Make up ke tak make up? Macam tu. Nak kening tadi kot light, ni kot medium. Okay, so Bella akan ambil sikit saja, sepeat saja. Okay, ni light ah, ni light, ni medium. Ambil sikit je dan kita letakkan di bahagian muka. Nak try juga Bella, betok boleh awak tak boleh. Tekan dah clear bah. Ha, terima kasih. Okay, bubuh kat muka. Okay, sebenarnya sikit je Bella letak tapi sebabkan Bella tarik-tarik dia jadi banyak. Beruih ni memang elok weh. Tak sat concealer kening pun pakai beruih ni. Buh foundation di muka aku pakai. Thank you 100k like. Terima kasih banyak-banyak. Lagi. Tu dia lah kelapak light hangpa weh, kelapak light. Apa faham dah kelapak light tu nak tambah? Bila pak. Kelapak light. Okay, buh. Makeup kita ni hangpa foundation, bila kita dab macam ni saja, dia susah kan nampak? Dia susah sikit nak masuk. Memang okay. Tapi weh nak bagi nampak lagi glowing, nak nampak makeup kita lagi cantik, jangan lupa masukkan dalam rutin makeup hampa. Ni dia Bella punya secret. Secret-secret muar-muar dekat Malaysia ni. Muar Bella lah semua pakai ni dia. Sugar gold, minyak argan. Hampa pakai dia. Okay, yang ni saya kecil, yang ni saya besar. Boleh tengok perbezaan dia nah. Kalau melihat kecil 29, hak besar 69. Yang ni 15 ml, hak ni 5 ml. Hak ni bapak, hak ni anak. Anak tiri. Tu nampak. Okay. So secara dia, ada setengah orang dia terus letak dekat muka terus. Bella suka letak dekat beauty blender. Okay, letak 1, 2, 3. Ikut pada kita punya foundation tu tebal mana. Kalau letak foundation banyak, lebihkan lagi minyak dia. Kalau kata foundation sikit, boleh kurangkan minyak dia. Sekali jadi hantu minyak pula. Okay, so kita ambil orang minyak. Kita ambil lagi lah. Kita punya hak lebih-lebih. Bitok memang best sampai. Kami kerap pergi toilet. Kami tak joy tau. Kami excited pakai kurih. Okay. So tengok, bila kita dab, kita mix dengan kita punya sugar gold foundation, tengok. Dia jadi glowing tau. Lepas tu foundation tu tak jadi berbedak. Faham tak foundation berbedak tu macam mana? Foundation yang nampak bercapuk, foundation yang nampak macam foundation lah. Macam kita ni pakai sesuatu dekat muka. Kita tak mau. Kita nak bagi dia nampak glowing, bagi nampak macam kulit kita yang cantik. Kita nak macam tu. Okay, so kalau hampa nak beli saya besar boleh, saya kecil boleh. Ikut pada kita punya lah. Kalau kita jenis pakai banyak, kita jenis selalu pakai, ambil lah besar terus. Kalau jenis kurang pakai, make up pun tak make up sangat, ambil kecil sudah lah. Padan dengan kita. Satu lagi fikir buat bajet. Kan, fikir buat bajet nak beli ikan lah, nak beli apa lagi no. Sat lagi beli sampai RM69, tak makan apa, duduk lawan jilat datang ni je lah. Jenuh. Kita kena bajet tu kena fikir kan. Banyak kerja kita orang perempuan. Orang jantan dia tahu bagi saja. Kita orang perempuan nak kena jadi bendahari, nak jadi apa, setiap usaha semua nak jadi. Bella nak bitok boleh, Bella awak tak boleh. Tu. Dah siap dah. Nampak tak? Ni lah makeup no makeup look. Dia macam tak pakai foundation. Tapi kulit kita nampak sekata. Kulit cantik nampak. Foundation apa Bella pakai? Oh, kaya Malaysia ni. Hang tak tahu lagi kau. Orang duk pakai ramai rata-rata dah belah mana apa payah mai isu belah-belah balik pulau apa semua belah-belah ni bong tebal. Semua pakai foundation ni. Nak cerita bagi kat hang. Hang ya tak tahu lagi. Hang pitang mana? Ni, harga RM49 dapat percuma datang poin-poin ni telok-telok ni. Hang tahu tak telok ni dapat percuma ni? Beda nak tang poin-poin atas muka ni tak kena beli dah. Kita orang perempuan kena tahu berjimat cermat. Dekno, dia pimbik apa? Dia pimbik lesen. Dulu masa muda-muda tak pun bimbit, mereka tua ni baru nak pergi ambil dekno tu. Okay, kita letak sedikit concealer di bahagian-bahagian tertentu sahaja. Jangan banyak sangat. Kalau nak makeup makeup simple, tak mau bagi nampak sangat, kurangkan lah. Jangan terlampau banyak. Okay, so kita letak dan kita blend sahaja di bahagian bawah mata.
Ha, tapi kalau boleh kena letak juga nah. Kalau tak letak pun boleh. Tapi kita nak bagi nampak cerah bawah mata kita, nampak muka kita nampak fresh, kena letak concealer guys. Sebab concealer ni dia akan bagi cerah dekat bahagian yang kita letak dia lah. Kak Bella makan apa kurih ha? Sekilas kali saya tunjuk. Hampa yang mana nak tahu pasal tip kurih, tips kurih tunggu sampai habis. Okay, nampak? Once kita dah letak concealer, dia akan bagi nampak cerah dekat bahagian situ. Okay guys, okay satu lagi tips. Kalau siapa yang memang tak ada budget yang tinggi, boleh pakai je foundation Okaya tadi, buat concealer, letak dekat tempat yang yang kita nak letak. Boleh, tak ada masalah. Kita kena kreatif weh, kalau tak ada budget lah. Kalau ada budget, belilah. Okay next. Yang ni best gila, ada berapa lagi je dekat Bella. Bella rasa dalam 20 lagi je. Lepas tu tak ada dah. Guys, tapi memang tahan lama satu ni tau. Bila rasa setum boleh pakai. Memang tahan gila weh. Aku pakai lama mana dah tak habis. Okay. Yang ni kan, dia blusher yang membuatkan muka kita nampak natural. Dia, ya Allah, cantik gila. Color dia memang cantik. Banyak orang buat blusher tanam, color dia diterang sangat. Kita nampak perak. Ha. Ha, boleh make up pengantin tak Okaya? Boleh. Okay, dek. Senyum dan dek. Hampa tahu tak, dia nampak natural gila dan dia macam nampak kita punya pipi asai merah. Nampak tak? Lepas tu dia glowing, dia moist, dia bukan jenis kering tau. Bila kering, hampa nak blend susah. Tambah-tambah kalau newbie, susah nak make up kalau beli yang tak kena. Yang ni mambes gila, harga tak mahal weh, RM29 tahan setahun. Serius setahun weh. Hampa nampak dia glowing, Allah Akbar. Ni baru betul. Dia tak ada filter lah. No filter. Bila tak pakai filter? You guys boleh juga ambil terus macam ni dah letak. Tengok. Hampa letak banyak pun dia tak jadi pink perak tau. Dia jadi pink dia tercantik. Bella suka gila ni. Okay. Blusher tanam daripada Raisa. Foundation Bella pakai apa? Okaya guys. Okaya. Cover Killer Foundation. Guys letak banyak pun love weh. Cream blusher dia. Oh my god. Harga dia cuma RM29 saja, tahan setahun. Cantiknya muka Bella glowing. Makeup kita, siapa yang tanya tadi? Ada Bella ada baca sat macam mana tak mau bagi makeup lekat dekat mask, macam mana tak mau bagi makeup tu cepat hilang. Okay, foundation, blusher cream, apa benda yang jenis liquid ataupun kita tahu dia memang sejenis cecair ataupun kita kata dia memang base dia daripada oil. Apa benda yang macam ni dia akan transfer. Tak kira lah jenama apa yang mahal sampai ribu-ribu pun, dia memang akan transfer. Cepat, sebab apa? Sebab dia sejenis liquid. Liquid ni apa pun tahu, dia transfer. Dia pergi ke tempat lain, dia memang akan transfer. Tu dia punya, memang dia punya sifat. Okay, apa dia yang kita boleh buat untuk bagi dia lekat, bagi dia tahan dekat muka, cara dia dengan powder saja. Kita kena set dia. Okay, Bella pakai Okaya setting powder. Okay, Okaya ni. Loose powder, setting powder, benda yang samalah ni. Okay. Oh, dekat dalam ni memang banyak gila weh. Dalam dia 20 gram. So you guys just dip saja dekat dalam ni. And then tolong masa pakai loose powder, angkat mata macam tu. Jangan bubuh macam ni. Bila hampa bubuh macam ni, dia tak masuk dekat bawah tu. Kita kan ada longkang kat sini. Okay, buat macam ni. Kalau makeup orang, suruh dia tengok atas. Macam tu. Okay, masukkan dekat longkang ni. Yang ni lah dia akan bagi masuk dekat kita punya longkang-longkang. Kita ni ada longkang. Nampak tak kat situ longkang? Yang selalu orang akan jadi pecah ni tang tu lah. Okay, pakai loose powder guys. Jangan risau. Kalau banyak pun jangan takut. Kadang orang ni dia kata lemak Bella putih melepung. Loose powder yang Bella pakai ni, Okaya ni, dia translucent. Okay, transparent lah. Translucent lah bahasa untuk bedak. Okay. So dia memang tak ada warna. Nampak je putih macam ni. Bila kita buang sat lagi, dia akan jadi brightening saja. Dia takkan jadi colour. So dia takkan kacau foundation pun. Okay, letak dekat tempat renyah. Ni tahu tak tempat renyah tu nak tampak hak. Bila hak renyah sat lagi, bila hak lama sikit dia akan pecah ni. Betul Bella, kulit Bella cantik lah ni ya. Seram bedak masuk mata. Tak ada lah. Hang pun jangan jolok masuk lagu tu. Ni jolok wah ni sudah lah. Okay, tempat senyum dan juga tepi hidung. Okay, muka, siapa dia yang muka jenis pecah-pecah dekat tempat-tempat tertentu ni, tolonglah letak loose powder. Okay, kenapa tak pakai compact powder? Compact powder ni, dia ialah sejenis bedak yang memang dah di-press. Dah di-compactkan, dah di-pack press dia macam ni. So, once kalau you nak ambil dia, you nak letak bawah ni, dia tak masuk. Dia tidak boleh masuk, dia tidak boleh capai kepada tempat-tempat yang kecil tu.
yang celah-celah hang tu. Hang faham tak? Ha, sebab tu kita ada loose powder. Loose powder kita ambil, kita akan masukkan, dia akan masuk dekat situ sebab dia partikel dia tu dia halus dan juga dia macam tu. Ha, bedak tabok. Yang ni dia dah depress kan. So bila kita ambil macam kat sekolah, ha, kita ambil kita letak tak jadi natang apa. Hang faham tak? So ambil loose powder dan letakkan di bahagian-bahagian yang celah-celah bedah hang tu. Faham? Okey. So letakkan dekat tempat sini. Ah, okey, faham dah kenapa pakai loose powder, kenapa pakai compact powder. Okey, so yang ni loose powder harga dia berapa? RM69. Boleh pakai lama mana? Selama-lamanya. Tak ada lawak ah. Boleh pakai memang lamalah. Satu ni Bella rasa Bella sendiri pun 5-6 bulan tak habis-habis sebab banyak gila. Okey? So nama pun kita nak bake dia, kita nak letak dia. Tunggu sekejap, wahai sayang, jangan duk pi buang. Okay, bubuh-bubuh pi buang dah. Mampus hang bubuh pasal apa? Tunggu sat bagi dia lekat cantik dekat muka dulu. Faham? Okay. Suka tengok, terima kasih. Okay, next kita ambil kita punya brush, brush untuk powder. This is from Okaya also. This is Okaya brush guys. Memang best gila-gila, bulu dia lembut. So, hampa ambil hampa punya compact powder. Macam Bella pakai daripada Mili. Okay, sebab apa Bella pilih nak pakai Mili? Bella banyak dah try compact powder. This is the best compact powder yang ada dekat luar sana. Yang ni Code Light, Bella tak mau. Bella pakai Code Natural guys. Okay, Natural. Okay, this is Code Natural. Dia ada dua code, light dengan natural dekat Bella. Siapa yang putih ambil code light, siapa yang kulit-kulit sawo matang ambil code natural. Sebenarnya dia lari sikit saja, tak lari banyak pun. Cuma yang ni dia kuning sikit dan nampak lebih natural lah. Okay, so tak ada lah muka kita putih sangat. Okay, so yang best pasal dia, dia waterproof. Tak semua compact powder waterproof. Okay, bila waterproof, dia akan seal makeup kita macam kita bubuh atas temikai. Tahu tak temikai, dia ada satu kalau kita belah dia, kalau apa pergi dekat kedai-kedai beli kan, dia akan letak satu plastik. Nak bagi dia tak buruk, tak bagi benda kotak-kotak debu jatuh. Macam tu lah dia buat. Ambil dia macam ni, dia akan lekat dekat hampa punya. Okay, tonyeh macam tu. Buat macam tu. Okay, kalau kata jenis pakai span, boleh ambil span. Dia ada free span lah. Boleh ambil span dan tekak-tekakkan macam tu. Tapi saya suka pakai ni. Sebab dia akan feel lebih rata dan dia akan nampak efek airbrush. Nampak? Ya Allah, lawa! Betul Bella, jenama mahal pun tak waterproof. Yes! Yang ni memang best gila. Yang ni kali sayang. Kalau hampa nak pergi berenang, nak pergi mandi, pakailah bedak ni. Dia, Bella hari tu pergi snorkeling kan. Sampai orang tanya, tudur, keluar-keluar pada tu muka duk makeup macam baru makeup am. Sebab memang bedak ni dia waterproof guys. Hampa pi lah berenang pakai bedak ni, boleh? Kan? Customer hampa, kalau kata hampa nak makeup pengantin jenis berpeluh gila-gila pakai hat ni. Yang ni popular gila kat Thailand lah. Dia pun guna untuk, dia pun punya pengantin dan photoshoot dah layak. Okay, so siapa dia yang ada masalah peluh, memang elok. Okay, kalau hampa pakai dia, hampa pegang makeup hampa, dia takkan keluar dah. Dia takkan keluar. Okay, sebab apa? Dia memang dah set muka hampa, pakai mask elok. Okay, cuma dia akan lekat bekas mask tu je, yang macam string dia tu. Mask tu lekat tapi makeup kita tak keluar. Hak tu yang kita mau. Okay, string mask tu akan lekat. Sebab apa? Dia macam kita makin tidur lekat tu kan, dia akan lekat bekas tu. Tapi kalau kata yang paling mengujarkan Bella biasa kena kan, Bella pakai bedak ni, pakai makeup ni, Bella nak pergi dinner, Bella tok dulu muka Bella atas bantai putih lah. Bantai tu tak jadi apa. Aha, dia punya seal dia tu. Gila weh. Apa try buat tengok. Cakap apa saja betul tak? Ha. Okay. So siapa nak beli compact powder Mili ni, jenama Mili lah, Mille. Dia daripada Thailand. Okay, cantiknya skin Bella. Yo, terima kasih. Okay, next kita akan contour kita punya hidung. Okay, untuk makeup no makeup look, boleh contour dengan slow-slow je, jangan terang sangat. Okay, macam biasa Bella guna palette favorite Bella untuk contour, iaitu CPG. Bella suka gila-gila sebab dia memang mai sekali dengan highlighter. So tak payah beli dua barang. Dia satu barang ni saja bawa pergi mana-mana untuk contour. Harga dia cuma RM49. Ya Allah, buat murah sangat je. RM49. Kecuali hari Jumaat lah, jangan main kedai Bella sebab tutup. Sekejap hampa main kesian hampa. Kadang mereka mesej Bella, kami main dah ni. Nak main pun tak boleh buat apa cik. Oi, staff tak ada. Mereka cuti. Liktin Bella harga apa? RM19. Ya Allah, Tuhan kawan yang cakap apa tak betul. Okay, so kita buat bagi simple je. Okay, brush ni pun kita ada jual untuk shading hidung.
Harga dia RM19 je guys. Hampa tahu tak brush ni sebiji brush MAC. Cakap je lah nah. Sebab bila biasa kerja Estee Lauder apa semua, sekali company MAC apa semua, bila masuk kau tengok produk apa semua, pergi tengok ni kan, lepas tu bila biasa beli apa semua kan. Guys, sebiji. This is the dupe. Sebiji weh. Tapi hak tu harga satu lebih, hak ni harga RM19. Hampa rasa bristle dia, dia punya bentuk, dia punya kepadatan dia semua sama. Kecuali dia punya batang ni. Batang ni batang MAC warna hitam tu lah. Ni sebiji. So kalau hampa nak cari brush shading yang cantik untuk hidung, ni memang lawa weh. RM19 saja, tapi hampa dapat kualiti harga ratus-ratus. Gila. Okay. Oh, highlighter dia memang gila weh. Okay, letak sikit-sikit je nah. Kita nak buat makeup no makeup look. Okay, letak sikit-sikit je. Dia macam layang-layang macam tu. Okay, dia akan nampak mancung hidung. Nampak? Terus nampak macam tu. Ramai orang ingat bila buat hidung kan. Okay, tengok. Kita buat shading je guys. No need buat hidung. Tak payah buat. Buat shading je. Orang pakai tenah mengatakan saya buat hidung ya. Tak ada lah. Okay, next bila akan pakai blusher. Okay, daripada Mili juga. Okay, tapi bila nak letak layang-layang je, tak payah terlampau banyak sebab kita dah letak blusher tanam tak sat. Sorry lah nah, jiran Bella tengah renovate. So bunyi keee. Aku geram juga lah. Gejut kan dah dengar. Ambil makeup nikah dah. Bella tak ambil ya. Sikit-sikit je blusher. Okay, next kita akan buat kita punya. Okay, untuk pipi Bella tak contour lah. Untuk makeup no makeup look, jangan contour. Sebab dia akan nampak macam fake sangat. Akan nampak macam apa dia tu lah, macam tu. Okay, so kita akan pakai macam biasa my favorite palette. Bella rasa Bella cakap banyak kali dekat pasal palette ni. Memang best. Newbie-newbie, siapa yang baru nak try makeup, beli palette ni sebab apa? Color dia memang sesuai untuk makeup harian. Color dia ni, color-color yang earth color, color-color yang color basic, color wajib, color senang nak pakai. Okay, you guys boleh ambil color coklat macam ni. Okay, untuk kita makeup simple ni, kita pakai macam ni je. Okay, blend. Dia punya eyeshadow very blendable. Dia terus blend cantik. Nampak? Kadang tu nak letak eyeshadow, nak blend pun susah. Sebab yang ni memang senang. Pak pi. Hai TikTok, beli mana palette tu Bella? Kami ada jual. Apa saja yang Bella pakai, hampa nak beli, boleh pi dekat Bella punya bio dan tekan link dekat situ. Ada link kat bio Bella di TikTok. Buka bio Bella, tekan Bella Park kat atas ni. Nampak kat atas ni ada Bella Park tu. Hampa buka, follow, lepas tu pi dekat link yang ada dekat situ. Link tree Bella. Okay, kalau yang sama, letak bawah mata. Tak payah tebal-tebal. Makeup ni kalau nak pergi interview ke, nak pergi jumpa mak mentua, cewa. Nak pergi shopping-shopping, simple-simple. Tak payah banyak-banyak colour. Nice, okay. Lepas tu blend sikit. Nampak colour dia? Natural. Okay, highlighter untuk pipi. Letak betul-betul puncak lah guys. Okay, kalau hampa pegang muka hampa. Okay, ni pipi kita ni. Pegang muka, kita akan rasa tulang yang paling tinggi dekat bahagian sini. Rasa tak? Kadang-kadang tak rasa sebab pipi bulat kan tembam. Dulu Bella tak rasa. Cik lawak je. Okay, hampa boleh pegang kat sini. Hampa akan rasa tulang ni yang paling tinggi. Letak dekat situ. Hai Pizza. Okay, letak kat sini. Nampak? Dia akan nampak glowing. Pipi kita nampak mekelip tu. Love guys. Memang Bella love sangat-sangat highlighter CPG. Highlighter dia lagi elok daripada highlighter mahal-mahal. Bella hari tu bila tunjukkan, Bella tunjuk dengan yang Lisa, dengan MAC Blackpink lah, apa benda lah tu yang dia buat tu. Tak cantik macam ni guys. Okay. Okay, kalau hampa nak pergi nampak pipi ni sikit, boleh letak sikit je kat bahagian depan pipi. Okay, nak pergi nampak glowing sikit kat sini. Okay. Tapi kalau pipi tembam, tolong jangan letak kat sini. Jangan letak kat bahagian depan lah. Saya pergi nampak lagi tembam. Hai Kak Syan, gapo Kak Syan deh. Gapo Kak Syan. Nak beli produk Bella bahagian Kelantan, Syah Syaharbanu. So, next kita akan pakai lip matte Bella. Okay. So, lip matte Bella, kita ada 5 warna kat hampa. Harga cuma RM19 saja. 5 warna guys. 1 2 3 4 5. Mana lagi? Okay, so lip matte Bella ada 5 warna. This is my lip matte collection daripada tahun lepas lagi kita jual. Dah pun terjual hampir 200,000 pieces lah. 200,000 pieces kita dah jual. So you guys yang mana nak beli, cepat-cepat dapatkan. This is kita punya princess collection. Okay, princess edition.
collection untuk lip matte Bella. Okay, so ni kita punya first colour, Code Bell. Harga RM19 je weh, memang tak padan dengan kualiti. Siapa biasa pakai? Siapa biasa pakai? Memang tak padan dengan kualiti dia guys. Harga RM19. Dia pertanya awak bila jual murah sangat. Orang lain jual sampai RM25, RM39, RM50. Bukan apa. Sebab ramai yang orang nak beli lip matte yang cantik. Okay, yang cantik. Kadang tu murah tapi tak cantik kan. Yang cantik tapi harga dengan harga yang murah. Bukan murah sangat lah. Orang kata boleh belilah RM19 tu. Okay, yang ni colour mermaid. Lawa gila. Saya dah beli dah Bella Code Bell tu. Memang love gila. Memang best lip matte Bella. Terima kasih. Siapa yang tak dapatkan lagi, rugilah. Nanti kita nak diskon dah guys. Tak sabar nak tunggu Code Mermaid. Ha, yang mana yang memang dah pakai dah, tolonglah beli banyak-banyak siap-siap. Okay, yang ni Code Jasmine. Jasmine lawa. Jasmine ni natural gila. Okay, Jasmine. Satu set RM95 je kak, beli semua. Satu set. Semua cantik. Okay, next kita ada Code Cinderella. Our best seller juga. Cinderella ni colour pink-pink. Lawa lah. Okay, Cinderella. Harga RM19 je. And then last kita ada colour Snow White. Okay, colour Snow White. So ada 5 warna. Cinderella, Belle, Mermaid, Jasmine dengan Snow White. Okay, so hari ni kita nak pakai Code Belle. Bella rasa macam kalau untuk pergi interview ke, pakai nude colour cantik. Kalau untuk makeup, no makeup looks. Okay, thank you so much. Yang mana yang tekan like banyak-banyak. Boleh bagi cukup 150k like dah. Tekan. Thank you. Satu set hanyalah RM95 saja. Okay, Saknah. Hari boleh tunjuk hampa. Satu set RM95. Ambil semua colour. Serious best. Okay, tengok lah. Okay, yang best pasal lip matte Bella satu benda. Dia punya applicator guys. Applicator dia memang tahan, lekat elok. Okay, memang tahan lah. Okay, lepas tu dia besar dekat belah bawah tau. Dia kembang sikit belah bawah dan dia menguncup ke depan. Okay, nampak? Bila menguncup ke depan, okay, contoh kalau kita tak pakai lip liner, kita nak bagi pi kat dalam macam ni. Dia terus masuk ke dalam. Nampak? So, kalau kata dia bulat dekat depan, nak tonyoh dalam tu, dia tak masuk tau. Dia tak elok. Okay, tengok. Once you guna, dia lembut ni nak habis. Dia lembut gila-gila. Dia lembut sangat-sangat. Tapi, dia akan matte dan tak akan lekat. Kalau hampa cium anak ke apa, kau tak lekat kat muka dia ke. Kalau ni macam ni yang viral dekat Facebook lah apa yang dia perlu tunjuk Maybelline apa semua tu. Tapi beza Bella dengan Maybelline yang orang duk pakai tu, hampa try masa remove. Beza gila-gila. Yang ni dia tahan tapi remove senang. Yang lain, ya Allah, kerakong. Bella kadang Bella pakai, kadang tu Bella photoshoot, kadang ada mua yang pakai yang tu, ya Allah ya Tuhan ku, masa nak buang tu jenis buang. Bukan nak cakap, memang benda betul lah. Kalau benda tak betul, tak cakap. Apa colour dia? Colour dia gila lah weh, colour dia. Colour dia memang Bella gila sangat-sangat. Okay, colour macam ni cantik. Kak Bella tunjuk mermaid. Mermaid dekat sini guys. Mermaid kalau oren tau. Yang ni memang cantik guys. Mermaid ni memang cantik gila. Kalau you guys nak letak kat tengah sikit lah. Mermaid. Mermaid ni ramai gila orang suka sebab colour dia unik lah. Colour dia memang unik colour yang susah orang nak buat. Banyak jenama nak buat colour oren, dia jadi oren sangat. Yang ni cantik. And then tak semua jenama ada colour oren macam ni. Nampak tak? Nanti hilang colour mermaid ni. Yang bila pakai first ialah bell. And then kat dalam dia colour mermaid. So hampa boleh dapatkan sekarang RM9 saja. Okay, so ni dia punya packaging untuk satu-satu lah. So kalau hampa nak beli, boleh dapatkan. Okay, so next kita akan pakai mascara. Okay, mascara Bella. Okay, so Bella akan buka baru sebab mascara Bella dah habis. So, this is my mascara. Okay, yang tak tahu, Bella ada produk mascara juga. This is my mascara. Okay, dengan kotak yang letup ni. Nampak kotak dia merali kelau, boleh tengok muka lagi kat sini. Nampak? Dia memang cantik, bersinak-sinak gitu. Okay, so hampa buka je. Hampa akan dapat percuma satu pengepit bulu mata dan satu mascara. Okay, mascara ni special dia. Okay, bila cakap pasal specialities dia, dia ada dua side.
dia double sided, dua sided, dia ada dua kepala. Okey, dua kepala. So, dia ada yang belah kecil untuk you pakai bahagian bawah, bulu bawah mata. Bulu mata bawah. Bau dia sedap gila. Okey, lepas tu kita ada belah atas dia untuk bahagian bulu mata atas. Okey, best pasal mascara Bella, dia fleksibel. Nah, wand dia ni fleksibel. Okey, nampak? Dia fleksibel. Bila fleksibel, dia bukan jenis kekah tu, dia akan ikut bulu mata kita. Dan memang kita cipta dia khas, dia melengkung macam ni. Nampak? Dia melengkung. Bila melengkung, tak kepik pun bulu mata, dia akan nampak melentik. Ha, kita bagi pengepik bulu mata guys, tapi kita tak pakai pun elok. Okey, so ni lapisan pertama. Okey, nampak? Bila tak kepik bulu mata pun, okey, kita pakai yang belah melengkung dulu nah, belah yang besar. Hai Bella, ya sayang, mascara ya RM35 saja dapat percuma. And then yang bestnya dia 8 ml guys, memang banyak. 8 ml. And then formula ni yang paling elok sekali dekat Malaysia ni. Sebab apa Bella kata macam tu? Dia tidak orang panggil apa, bergumpal. Okay, tengok Bella letak lah, belum mata Bella. Nampak tak? Dia tak melekat-lekat tu. Bila tak suka gila maskara hak jenis macam lekat-lekat-lekat macam tu. Serian nampak tak elok. Yang ni nampak macam betul palsu. Nampak lah. Satu kali ya. Kita buat satu kali lagi. Okay, ni kali kedua. Bella buat dua panggil apa? Dua kali sapuan. Sapuan Suhaimi. Kenal tak sapuan Suhaimi? Okay, dua kali sapu lah. Dia memang auto melentik weh. And then lentikan dia tu tahan sampai malam. Selagi kita tak buang maskara kita, dia akan melentik. Okay, ni lapisan kedua. Nampak tak beza dia? Ya Allah! Memang lawa gila guys. Bella suka maskara macam ni. Nampak buat je pun nampak mata Bella lain kan? Nampak tak? Lepas tu, hampa boleh ambil belah bawah dia. Okay, ambil belah bawah dia. Yang ni dekat bawah dia, dia ada fiber weh. Nampak tengok, dia akan jadi lagi tebal, lagi panjang. Lepas tu yang kecil ni dia akan separatekan kita punya bulu mata. Nak bagi dia jadi lagi satu selai. Maskara macam ni bau cantik guys, bukan hak jenis berketul. Nampak tak? Natural kan? Nampak macam bulu mata palsu kan, natural je. Harga dia RM35 je. Bella memang jenis pakai mascara, suka pakai banyak kali. Okay. Lepas tu, kita dah bagi dekat. Hampa tengok dia punya melentik lah. Tengok tepi lah. And then, brush bawah ni, memang senang nak buat untuk bulu mata bawah, tengok lah. Siapa yang susah pakai mascara? Okay. Nampak? Memang panjang weh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Maskara brand apa? Bella Park. Sejak ada maskara Bella ni kami tak pakai eyelashes dah. Sama lah, Bella pun tak pakai bentuk pasu. Thank you Norizati. Okay, boleh double untuk dapatkan efek yang lagi panjang. Yang pasti tak berketul guys. Beza tak belah ni dengan belah ni? Beza. Gila lah. Gila weh. Okay. So guys. Kita dah siap. Okay. Last sekali. Bila dah siap semua. Spray pakai setting spray Bella. Nak bagi nampak glowing. Okay. Tengok ni muka sebelum spray. Okay. Tolong jangan spray dekat macam ni. Jangan dekat macam ni. Dia kena macam ni. Lebih kurang. Lebih kurang dalam 13 ke 10 cm ke atas lah. Nah. Okay. Spray. Okay. Dia akan bagi kita punya makeup tu hold together. Dia macam genggam lah, dia cepat macam tu. And then dia akan nampak lagi basah-basah gitu. Sekejap lagi Bella dah shoot sikit. So Bella macam nak makeup simple je lah. Sebab shoot ni untuk skincare. So macam nak bagi simple je. Nampak? Okay, siap guys. Makeup no makeup look. Sekejap kita cakap pasal nak kurus. So kita nak tunjuk sikit. Kita macam nak mengamati aje.
So makeup no makeup look. Kalau nak pergi interview memang sesuai makeup macam ni. Nak pergi jalan-jalan pun cantik. So tak nampak macam over. Nampak macam kulit dia ke? Dia makeup ke? Nampak macam skin. Tak nampak macam kita ni pakai foundation banyak. Elok. Okay. Lipstick pun kalau macam ni nampak nice. Nampak baik. Gaya dok muka macam hayuk muka. Muka nampak macam acik-acik jahat macam tu kan. Actually dekat Facebook lagi nampak cantik sikit sebab apa dia real skin color. Kalau dekat TikTok tu dia macam okay, cuma dia nampak kuning sikit.